Cuma saya itu. Part 2. Mana apa? Eh, asap aduh. Ini asap kecil. Mana tadi senok? Senok benaroda tinna itu tadi sampur. Sampur itu senok. Kanu i piring kan gigi. Kapatung kok beta tangsara. Kok ini? Ada tadi dia ngaguruk ku mana anu ada heurin. Heurin. Cok, ya asap jeung mama. Ya, Haji geroan nek tuang ujung. Tah daun kelomo. Ya, Haji. Lede. Iya, nu saha. Maka dia kan sambal nama. Sambal nama. Mantap deh anak ya angin. Sambal. Oh, loncat anak di bawah. Gitu. Kagak. Cik lipas sana loncat sana. Hanya loncat. Tonuk itu. Loncatnya. Am. Nama.